saya. Oh, maaf, is kita memang yah mini. Okay. Inilah aku dah lalu main sekejap. So, mini survivor. Yes. Dia macam Minecraft. Yeah. Okay. Come on. Cube. Senang ayah. Cube. Wontor. Cactus. Tikus. Bear. Kita main normal. Suruh rendah pokoknya. Okay, kita main. Yes. Bermain. Kalau kita mati, kita kena main start balik. Yeah. Okay, kita ambil raja ni. Oh, ni dekat konsentrasi. Pukul tengah. Okay, tak apa. Oh, lah. Abang kan? Dapat kayu. Okay. Lumpur sikit. Kita pakai X. X. Nah. Kita clear tempat ni. Dia ada kamera angle. Itu dia. Okay. Kita pakai pedang. Ni. Jangan warna ke blue ni. Ni pun kena main. Ku nak musnahkan sen. Kita dah ni. Aku dah mainkan dulu. Ni. Aku dah main lama dah. Jom 2017. Ni kita kena ambil. Sebab ni boleh diperhalang. Orang pun kita kena ambil. Dia pikir ni pecah.
air pani. Kita main sampai bitik ku habis. Habiskan kawannya esok baru. Pak Tanah, Pak Bud. Gini tak boleh. Sebab ni beracun. Nak pergi tak boleh kelak. Kak carbon. Ya. Oh, okay kau. Kita boleh upgrade ke try ayam wood kita buat sementara. Kita buat dulu. Oh cantik dah pagi tu kita buat radar buat masa. Kita kena cari kayu. Kabel ni mungkin je boleh tolong. Orang berminat lah. Ni nombor lah. Aku nak pergi kumpul. Pasti lah. Kayu. Oh, sini. Oh my, wait. Apa tak? Apa? Oh. Kita kena kayu sih. Oh, 17. Cantik. Tun lagi. Pas tu kita ambil wood dengan fruit. Sebab saat kita takut mati. Oh. Bahaya situ. Ya, ni. Tak ya, dah kacau. Okay. Kita kena tangki layar. Okay. Kita kena
dari PC. Oke. Nyam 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 nyam. Katanya resmi gaya. Oh, bena tuk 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 tuk. Oh, ini kini aku. Ada unjuk rasa. Buat kita banyak. Kita dah selesai flat. Iga kita mainkan. Ambil tulang. Kalau nampak baby tu kan, pergi ni kan. Oh.
Hey. Uy. Dua botol bunyi jendela yang badi tu. Sebab badi tu tak aku blue ke stone tu. Oh. Bukan, bukan. Kamana. Oh no. Oh, kita kena beli kereta yang punya. Oh. Itulah. Ah, kita hidup lagi. Kita makan diamond. Para muka aku ni iya. Badi. Alamak. Apa-apa. Nanti ada video game aku dah gini.
tahu, kau tahu kalian. Kita akan sambung ke esok. Kita main. Ya. Diamond bawah tu cantik. Loh, aku tak kacau kamu. Repair. Kayu. Oh, makanannya cantik. Kawasan ni ada makanan. Ambil kubur. Ah, pikir bawa lah. Haa, spare. Ah, bawa kena ambil.